Hai guys, kembali lagi kepada episod Mad Genius. Jadi pada episod yang lepas kita dah belajar sedikit sebanyak mengenai RC plane pada asas. Jadi hari ni kita akan upgrade sikit dan kita akan belajar electronic parts yang ada pada RC plane. Alright, so bagi RC plane dia terbahagi kepada dua jenis, iaitu untuk brush dan juga untuk brushless motor. Hari ni kita akan tengok dulu kepada brush motor dan kemudian kita akan cop pula kepada brushless. So, yang pertama yang korang akan ada ialah transmitter. So, transmitter ialah remote RC, okay, remote control. Jadi yang ni ialah jenis toys. Korang boleh dapat bila korang beli yang jenis toys grade lah. Okay, dia hanya boleh bind kepada receiver toys sahaja. Alright, jadi yang pertama sekali ialah untuk RC plane jenis motor brush. Okay, so ada 4 bahagian utama yang korang kena tahu. Yang pertama sekali ialah lipo dia ataupun bateri sebagai sumber tenaga untuk board tersebut. Okay, so yang ni kita panggil sebagai flight controller ataupun mainboard. Okay, mainboard berfungsi untuk mengawal motor dan juga ESC. Dan juga dia ialah sebagai receiver daripada transmitter. Jadi transmitter akan hantar signal dan receiver akan tentukan pergerakan motor dan juga servo. Okay, next yang kita akan jumpa ialah motor. So, motor berfungsi untuk menukar tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Dan ini akan menghasilkan daya tujah untuk kapal terbang tersebut. Seterusnya ialah servo yang di sini ada dua. Satu ialah untuk mengawal ketinggian dan satu lagi ialah untuk mengawal arah RC plane ini. Alright, so kita akan demo. Okay. Okay, so yang ni ialah untuk kawal dia punya pergerakan naik dan turun kapal terbang tersebut. Dan yang ni ialah untuk mengawal arah. Alright, so yang kedua ialah untuk motor jenis brushless. Bagi motor berjenis brushless, dia ada beberapa parts tambahan. Jadi yang pertama sekali kita akan tengok sekali lagi ialah di sini. Okay, ini ialah dipanggil ESC, iaitu Electronic Speed Controller. Tujuan dia ialah untuk mengawal motor dan pada masa yang sama dia akan tolong agihkan sumber tenaga daripada bateri. Okey, so daripada sini kita akan sambung. Kemudian sambungan ini juga akan disambung kepada receiver. Okey, yang receiver ni merupakan penerima maklumat daripada transmitter iaitu remote. Okey, so remote akan hantar maklumat, receiver akan terima dan akan bagi tahu pergerakan motor dan juga pergerakan sekali lagi servo. Jadi pada model ini dia menggunakan 3 biji servo. Okey. Yang ini lagi detail dan juga lagi mudah untuk kawal. Alright guys, so ada 4 terms yang korang kena tahu untuk RC plane, iaitu elevator, aileron, rudder dan juga throttle. So yang pertama sekali kita akan pergi kepada elevator. So elevator ni macam korang biasa dengar lah, elevator lift tu kan. Okey, tujuan dia ialah untuk pergerakan naik dan turun sesebuah RC plane. Yang kedua yang korang kena tahu ialah aileron. So aileron ialah pergerakan untuk dia roll. Okay, so dia boleh roll ke arah jam dan juga arah lawan jam. Okay, yang ketiga korang kena tahu ialah rudder. So rudder dia berada di belah kiri. Okay, yang ni. Alright, kalau dalam bahasa drone dia panggil sebagai yaw, tapi dalam bahasa RC plane kita panggil dia sebagai rudder. So rudder ialah untuk pergerakan berpusing arah jam atau berpusing lawan jam. Okay. Dan last sekali yang korang biasa dengar ialah throttle. Throttle berfungsi untuk menguatkan pergerakan motor dan juga memperlahankan motor. So yang ni, yang korang biasa pegang ni kan, ni throttle. Okay, so ini 4 terms yang korang kena tahu untuk RC plane.